3. Hai guys, kita lagi belajar nonton YouTube terus, papi aku. Bentuk shape-nya dong sebutin. Shape apa aja? Segitiga, segi empat. Mana segitiga sambil ditunjuk. Ini tiga, ini. Terus? Empat. Panjang. Cincin? Segi lima? Segi lima. Iya. In English? Apa itu? Square. Square. Triangle. Rectangle. Rectangle. Circle. Circle. Ring. Ring. Pentagon. Pentagon. Yes. Pentagon. Pentagon. Pentagon.